Menarik pagi ini, pembangkang mahu Perdana Menteri berunding dengan Hamzah berhubung isu peruntukan. Menteri atau timbalan menteri digesa selalu turun ke Labuan. Ahli Parlimen Amanah sifatkan Hadi Awang sebagai pelopor pemikiran hulu. Ahmad Said maklum keputusan letak jawatan beri laluan kepada orang baharu. Ayub Khan tegaskan pihak berkuasa dibenar siasat dirinya dan ahli keluarga. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Ismail dalam Netscape News edisi pagi 8 Disember 2023. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netscape TV dan follow Facebook Netscape Malaysia. Berita sepenuhnya. Bagi menyelesaikan isu peruntukan melibatkan ahli Parlimen Pembangkang, Perikatan Nasional PN mahu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melakukan rundingan terus dengan Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Menurut Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan, rundingan terus antara kedua-dua kepimpinan tertinggi itu dilihat mampu membuahkan keputusan yang lebih berkesan. Katanya, perkara sama telah dibuat semasa rundingan peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang pada era pentadbiran bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas Majlis Apresiasi 100 Hari Pentadbiran Kerajaan Negeri Kelantan dan pelancaran dokumen induk penghayatan Membangun Bersama Islam MBI 2023 yang dirasmikan Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Nasruddin Daud di Kompleks Kota Darul Naim. Ketua WIP Ahli Parlimen Pembangkang itu berkata, rundingan berkenaan peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang sudah diadakan beberapa kali sebelum ini. Beliau juga memberitahu pihaknya sudah ada perundingan dan beberapa kali hadir bersama Timbalan Perdana Menteri II, tetapi perundingan itu tidak berjaya. Taqiyuddin bagaimanapun berkata, barisan Ahli Parlimen Pembangkang beranggapan soal peruntukan sebenarnya tidak perlu dirundingkan lagi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, menteri atau timbalan menteri berkaitan pembangunan sosioekonomi diarahkan untuk membuat lawatan kerja ke wilayah Persekutuan Labuan setiap minggu atau selang seminggu. Ia bagi mencari jalan penyelesaian kepada pelbagai isu rakyat dan ekonomi di Pulau Bebas Cukai itu. Bagi penyelesaian jangka panjang gangguan bekalan elektrik di Labuan, beliau berkata, Kerajaan Persekutuan bercadang supaya Petroleum Nasional Berhad Petronas untuk membangunkan jana kuasa baharu bagi menyelesaikan gangguan bekalan elektrik di pulau itu. Katanya, kerajaan lebih memberi keutamaan pemilihan pelaksanaan pembangunan jana kuasa itu melalui sistem tender. Namun melihat kepada keupayaan dan kredibiliti Petronas, ianya tidak akan menimbulkan keraguan seperti wujudnya isu komisen atau kepentingan pihak-pihak tertentu. Apabila siap nanti, jana kuasa baharu itu akan membantu kapasiti aliran kerja Sabah Electricity Sendirian Berhad CESB yang kini adalah operator pengendali bekalan elektrik di Labuan. Beliau turut mengarahkan satu mesyuarat pihak berkuasa tempatan diadakan pada minggu hadapan bagi mencari penyelesaian isu gangguan bekalan air dan elektrik. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang disifatkan sebagai pelopor pemikiran hulu yang bermaksud keterlaluan atau ekstrim. Menurut Ahli Jawatan Kuasa Amanah Nasional Ustaz Ridzwan Abu Bakar, Kenyataan Hadi Awang baru-baru ini jelas membuktikan beliau bersifat sedemikian. Katanya, Hadi Awang dalam tulisannya telah berbohong dan memfitnah apabila menyatakan peruntukan kerajaan pusat tidak diberikan, royalti minyak tidak diberikan kepada Perlis dan Kedah. Ia susulan dakwaan dikeluarkan Abdul Hadi menerusi satu artikel yang bertajuk Cara Golongan Munafik Menentang Islam Diikuti Israel dan Pakatan Harapan di dalam ruangan minda Presiden menerusi lidah rasmi PAS.
Terdahulu, Adi Awang yang juga ahli Parlimen Marang mendakwa bahawa sikap memaksa rakyat untuk menyokong dan mendukung apa-apa sahaja ialah amalan purba jahiliah yang turut diamalkan oleh Yahudi Zionis Israel di Palestin. Hadi turut menyifatkan PKR di dalam kerajaan perpaduan sebagai parti minoriti yang memimpin kerajaan boneka pragmatik liberal seperti mana PLO dan mengambil pendekatan munafik. Bekas Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Said memberitahu keputusan meletak jawatan sebagai pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri bertujuan untuk memberi laluan kepada orang baharu. Katanya, beliau sendiri turut mencadangkan nama Datuk Rozi Mamat yang juga Setiausaha UMNO Negeri sebagai pengganti. Semalam, Setiausaha Agong UMNO, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki memaklumkan pelantikan Rozi yang juga bekas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telemong sebagai pengerusi Badan Perhubungan UMNO Terengganu yang baharu berkuat kuasa serta-merta. Selain Rozi, turut diumumkan pelantikan Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi sebagai pengerusi Badan Perhubungan UMNO Johor juga berkuat kuasa serta-merta. Dalam pada itu, Ahmad yang juga bekas Adun Kijal merakamkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang membantunya sepanjang beliau menjadi pengerusi Badan Perhubungan UMNO Terengganu. Beliau berharap dengan pelantikan Datuk Rozi Mamat sebagai pengerusi Badan Perhubungan yang baharu dapat menyuntik semangat baharu dalam pentadbiran UMNO Negeri Terengganu nanti. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Sri Ayub Khan Maidin Picheh menegaskan pihak berkuasa dibenarkan menyiasat dirinya dan seluruh ahli keluarganya. Ia susulan pelbagai tuduhan dan tuduhan dibuat berhubung amanah dan tanggungjawab yang dipikul olehnya bagi melaksanakan tugas sebagai penjawat awam. Beliau berkata isu integriti merupakan tunjang utama yang perlu dipikul sebaiknya dalam melaksanakan tugas bagi setiap individu. Kata beliau, menjawat sesuatu jawatan sama ada kecil atau besar adalah satu amanah. Sekiranya ia disalahguna atau mudah dibeli oleh pihak tertentu, maka negara akan musnah kerana kecuaian tersebut. Ayub Khan berkata, setiap pemimpin perlu ada keberanian untuk menegur atau mengambil tindakan ke atas petugas di bawah kendaliannya. Jelas beliau, jangan hanya kerana mahu disanjung dan kekal popular, tanggungjawab sebenar diketepikan supaya tidak disisih orang sekeliling. Menurut beliau, semua jawatan dan pangkat akan hilang apabila seseorang itu telah tamat perkhidmatan atau bersara. Oleh itu, beliau berkata, jika mahu membuat perubahan ke arah kebaikan, jangan ambil peduli dengan apa yang orang kata. Sekian sahaja untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.